SME Corp sedang meneliti program pembiayaan bersesuaian bagi membantu usahawan terjejas yang memerlukan bantuan kewangan. Ia berikutan kesukaran untuk mendapatkan pinjaman dari institusi perbankan selepas krisis pandemik COVID-19. Jadi kita akui memang ada peniaga-peniaga yang sukar mendapat pinjaman, terutamanya disebabkan oleh krisis pandemik COVID-19 ni. Banyak industri-industri tertentu yang terkesan, yang mana ia menjadi peniaga yang terpinggir lah. Bila jadi peniaga terpinggir ni, pihak-pihak institusi kewangan akan menilai mereka dengan lebih teliti lah sebelum memberi pinjaman. Selain itu, mekanisme tertentu akan diperincikan bagi memberi kelonggaran kepada golongan itu untuk memohon bantuan. Beliau mengulas isu yang dibawa Wakil Persatuan Usahawan mengenai kesukaran ahli-ahlinya mendapatkan pembiayaan. Dan beliau ditemui media selepas majlis perasmian bengkel Sentuhan Kecantikan Menjana Pendapatan di Ibu Negara.